Tambah ya. Lagi. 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 Hei, Emmanuel. Saya dah penat, saya dah penat buat kerja gila ni. Jangan, jangan. Eh, depan bodoh. Dia gini, dia naik. Okey, rekod. Kau nyaris tak percaya yang Nazrul ni main naik hoverboard. Tanya Afiq diri. Dik, cik, aku tak naik kaki dia. Betul, betul. Cik, tak percaya. Okey. Betul, betul. Tak. Betul, yang naik kau ada adik. Cik, kau sempat dengan aku. Haa, tapi jalan. Tak ada. Sudah nak sikit. Sebelum ni, ampun tahu aku ajak ampun tu salah. Sebelum ni aku ajak naik kot ni repair. Benar yang halah. Benar yang naik kot ni. Okey, ha. Lepas tu, nak pergi ke depan. Haa, pergi lah. Ke belakang. Haa. Rancang tak rancang. Ui, jatuh Mamat. Lepas tu? Tak, satu tu. Pak, okey, relax. Eh, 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 eh. Eh, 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 eh. Up, okey, relax, relax. Okey, relax. Haa, relax. Balik ke depan, balik ke depan. Haa. Eh, lepas tu? Dia tak stable pun. Eh, eh. Apa itu? Mentang kena river ni. Apa tak jadi river? Oh! Kaki-kaki tak jadi river kak. Nangis! Nangis! Berenak, berenak! Tengok-tengok lah akunya. Tambah lah! Nangis! Messi, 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 immense Messi, ancora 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 Messi. Lami nak perlu dah, Messi give me. What? Sabar, aku nak belajar. Kerja keras, tapi mereka tak nampak. Eh, mata-mata. Pening. Pening. Musik. Mentah. Ah ni adik Pia main, adik Pia. Okey, dah sekejap lah. Bismillahirrahmanirrahim. Jap. Kenapa you pusing okey dah? Ha, di depan. Ha, tu. Baby! Eh, salah. Kenapa dia pergi sini? Baby! Dalam kotak lepas, mu kata mu pro sangat main. Eh, tak ada. Sabarlah tengok ni. Apa dia gerak gini? Dia mula gerak kan, dia lepas. Tepi. Eh. Sakit. Lami, stand by, Lami. It was at this moment that Nathan knew. Jangan cocok jubahku.
One eternity later. Gimana ni? Aira, mau sini naik, Aira. Bawa. Apa apa aku? Apa? Aiman wah. Hey, mai sini. Ah, sudahlah. Kan boleh makan. Men. Mana hari apa ni? Eh, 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 jap, jap. Nak minta mic dulu ke apa-apa pun. Meanwhile. Ah, sudah. Okey, masuk, masuk, masuk. So, semua dah pandai dah main. Daisy. Daisy salah. Woo. Semua itu first saya silap ajak mereka ya. Kali ni dah okey dah hati tapi risau terlanggar kami ni habis saja. So sekarang ni Nisa dia nak try. Kau tak pandai ni? Ah, yelah memang nak yang tak pandai. Farida jatuh aku saat gini ha. Boleh. Ampun relax ya atas tu. Jangan terlalu. Okey ha. Try lah try. Oh, hang boleh naik hang. Okey relax Farida relax. Okey relax. Ha tu. Eh jangan kacau lah. Relax je relax. Ha relax. Dia nak tu kau pergi ke depan sikit. Jangan takut ah. Abang nak suruh balik ke pokok kan? Yes. Balik ke mana? Balik ke mana? Balik ke mana? Balik. Balik. Ah, tu dia. Pergi kejar aku, kejar aku, kejar aku. Bini kau ini. Okay, relax, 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 relax. Sabar. Eh, kain, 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 kain. Tahu, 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 sabar. Eh, tak boleh. Sabar. Ah, tak boleh. Lepas sunat. Lepas sunat aku. Jom bodoh. Ha? Aku tak boleh. I'm not brave. Percaya tak aku main daripada rumah? Ya, aku nampak. Ya, hang tak tumpangkan aku pun dah. Aku bertumpanglah. Ya Allah, aku tadi try buat sesuatu eksperimen. Siapa yang aku tumpang aku? Aku bukan nampak hati pejalan. Aku nampak hang dah sampai restoran. Begitu ha. Hang nak naik atas tu. Ui, tu ha, ya, tu, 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 tu. Aku prihatin. Flashback. Isyah tu. Dia tak tumpangkan saya langsung. Oh, tu naik bas tu. Adam muka tu lah. Tak boleh, tak boleh lalu. Saya naik ni, saya boleh lalu. End of flashback. Kamu nak main? Kamu nak reka ni? Balik dengan apa-apa ayat ni? Yalah. Balik pada panas gini tak apa kau? Allah, panas tak balik lah. Tumpang lah panas. Aku dah ayat dia tadi. Kalau panas, aku balik dengan setmu. Balik dengan ke? Ha. Boleh. Eh, tapi ada helmet lah. Ada helmet lah. Balik dengan apa-apa lah. Balik dengan apa-apa lah. Balik dengan apa-apa lah. Hmm, baik dah. Ha. Pening eh, pening eh. Sekejap, aku nak ikat Fatin. Aku nak lagi aku tubik mudut pusing. A few inches later. Tengah jadi bengong dah, jadi bengong dah.